Sekarang aku ada dekat Kampung Pengkalan Minyak Air Molek Melaka. Ikan bakar paling viral, paling murah, paling mantap ada dekat Melaka sekarang. Kak, sekarang ni kita punya apa? Menu hari ni menu apa ni? Okey, hari ni menu kita panggil set beranak. Harga RM95. Kita dapat 4 lauk, sotong goreng tepung, udang buttermilk, siakap bakar, lala 3 rasa atau sweet sour, nasi lemak 4, kita dapat air 1 jam. Okay, untuk promosi bulan ni, kita dah ada promosi. Kalau siapa tunjuk video ni dekat kaunter daripada video Pok Makan Malaya ataupun Dairi Melaka, untuk ketam masak pedas, kita bagi promosi 500 gram RM20. Okay, kita sebelum ni kita daripada Pak Ikan, kita dah berpindah ke Kampung Pengkalan Minyak dah hampir 3 bulan lebih. Jadi waktu operasi daripada hari Selasa hingga hari Ahad, setiap pukul 5 sampai pukul 12.30, kita bercuti hari Isnin saja. Kecuali public holiday, kalau jatuh hari Isnin, kita akan buka kedai macam biasa. Di sini kita bukan macam ikan biasa yang lah, ikan bakar yang biasa yang lain yang cicak pakai kuah kicap. Kita kat sini kita pakai air asam. Air asam style kita sendiri. Okay, kena cuba. You must try. Okay, kita makan ikan bakar sama je macam Melaka style. Tapi kita gabungkan Langkawi style dengan Melaka style. Jangan lupa follow. Alhamdulillah.